Okay, Assalamualaikum Semua Jatera. Hari ini kita kembali lagi di channel Iman Gamer Malaysia untuk bermain Far Cry 5 Gameplay Part 5. Far Cry New Dawn, salah, maaf. Gameplay Part 5 aku rasa. Okay, teman-teman, satu kita main. Kita setkan untuk setengah jam lah, lebih kurang. InsyaAllah set lagi aku akan buat tiga. Aku rasa korang buat, iaitu ulasan bagi Samsung Galaxy S10 Plus yang aku telah unbox pada 2 minggu lepas. Aku sudah cukup masa je dan cukup pengalaman untuk aku buat ulasan. Tapi jangan bandingkan ulasan aku dengan channel lain lah, sebab aku tak fokus sangat. Jadi aku main ulas je. Dah ada minta, jadi aku nanti insyaAllah aku ulas. So stay tuned. Tapi sekarang kita fokus dulu untuk bermain Far Cry New Dawn ni. Okay. Lambat tu. Maaflah kalau TV aku ada masalah, sebab TV aku memang ada sedikit masalah sekarang ni. Okay. Pistol. Boleh lah pistol lah. Kalau boleh aku nak senjata yang ni kosong. Kita pergi ni. Nak diberik kena ada geng, tak mati lah. Aku rasa aku nak revive dia. Ada banyak material kan, revive je lah. Okay. You can count on me. Okay boy, dia buat kereta kami arai. Tank kayu berbanyak ya. Okay. I'm all set to go. I found a highwayman mask once. I put it on and I couldn't even recognize myself. I think that's why they really wear them. Okay, jom kita bersedia. Kita kena beri satu tempat dulu. Aku that's suka right. Diberi tempat reward tu. Dapat reward ni, ambil ni lah. Sekejap. Kita kena set waypoint. Aku boleh gerak dengan suka ria. Kan bosku? Tires on this thing are worn to shit. Lek lah. Sama macam si cuma dia kumpulnya. There's just no end to these guys. Okay. Dah lama aku tak main Far Cry. Dah lupa sikit-sikit lah. Ui, asap. Aku snap je lah, takut dua orang seorang. Bukan ada dua orang, tak kisahlah. Aku dah revive dia, ingat murah.
nampak dengan jelas lah. Tadi ya. Oh tu sini. Aku rasa aku nak jam ramai lagi ya. Dia buat apa? Aduh perempuan ni. Dah tu aku nak turun. Ayam. Dia bukan macam cepat, dia bukan macam cepat je mobile, boleh lompat-lompat lah. Kalau rendah macam ni. Sebaik boleh. Cepat banyak tangga. Set in agak fakri dia tak ada tunduk COD, boleh macam apa panggil tak lupa yang tunduk bawah lagi merangkak yang tak boleh. I can't stay here moving. Boy, ada ni. Cuti parti berada ni. Bawa nampak dua. Weh jauh tu dah. Itu geng. Bukan geng lah. Entah tau. Ya aku tahu. Oh. Dua mata tak perasan. Kucing tu serang. Gila lah. Tak apa, kita tengah fokus ni.
It'll be like they were never there. Ini semua perasaan aku, matilah aku. Tembaklah bodoh. Bodoh dekat bawah tu. Bodohlah, aku tak suruh turunlah. Aku nak tembak. Bangang matilah aku. Wuih, siapa tembak? Macam tak kena ke? Bodoh enemy ni. Bismillah. Percaya pun, alhamdulillah, sebaik. Berjaya kak. Confirm diberit. Suka nak upgrade lagi 2 skill. Tak boleh je ni seseorang. Aduh, kita punya rooster tu dah lemah. Kejap lah mati. But we can upcycle this place for our new metal industry. Great job getting that place back for us. We'll put the ethanol you got to good use. Now, you have 2 choices. You can keep the outpost, or you can scavenge it. That means the highwaymen will come back with tougher reinforcements. But if you take it again, you'll get more ethanol. Sorry about that whole train thing, Captain.
You ever hear of our local crackpot, Larry Parker? He's long gone, but I bet he left behind some good things that nobody's found yet. Ada yang di telegraf? Tak ada. Refill lah. Okay dah, baik. Tak nak aku scavenge, bahaya tu. I stopped shaving 17 years ago and I've never looked back. Kan ada apa lagi nak liberate? Game of life dah nampak lah. Pokoknya bergerak. Serius lah. Gila. Mac pun boleh hidup betul. Power lah. Aku ni Far Cry. Tapi orang tak nampak lah. Nampak ni je. Okay lah tu. Buat yang Far Cry. Nak kita lagi. Aku nak pergi sana ke nak pergi sana. Sini je tempat kita perlu pergi kan. Pergilah. Ada apa-apa skill yang boleh upgrade lah. Apa? Tak ada langsung baik. Bagi aku yang menarik kat Far Cry lah. Driver. Auto driver lagi. Wih, aman dulu dekat depan aku. Main tau. Sedap eh. Paling satu semua mati. Banyak alik lah. Oh,
tengok lah aku ni. Tembak tak kena. Ramai lagi ya ni. Susah juga nak masuk. Oh, itu sini. Aku nak cari. Oh my god, my dude. I am in like the real life calm down that ever graced the freaking planet right now. Tadi nampak jatuh. I grow these herbs. You know, herbs. Don't ask me what kind. It's the kind that work, okay? That kind. I trek around here with a field kit and it fell.
just over the lip of this weird pavement hole. It's got like a year's worth of homegrown stuff in there. That kit saved me from like 8 deficiencies in the past 6 months alone. I can recultivate this stuff, sure, but like, honestly, between you and me, my dude, that shit down there is my freaking lifeline. I won't last till the next harvest, next month without it. People die from like the dumbest shit these days. Give me my kit, and I'll keep you and your people ticking. So you can die from violence, like your God intended, instead of like stepping on a nail. Okay, bye. Carmina's been the chillest person to me. I think she walks around with the malas aku gak kena mik. And I'm the only one. Okay. Kita ambil demi fikir tu. Woi. Again. Anjir, matimu anjir. Ini bukan dia. Gila, letupan bom. Okay, whatever squeaky magic you did before,
quickies to build up the pressure. Lagi ya, tak kan? Memang sini ke lah? Ke sini. Mana in, mana out. Ini ke? Ini dah habis. Bunyi macam-macam. Hampir kau saya. Oh ya. Aduh, kali itu dia masih runner ke? Dia mess up benda tu. Alah, aku dah tak diperendang jauh-jauh ni. Cepatlah. Okay, baik. Jangan anjir lagi sudah. Snakes are no fun. They have no chill at all. Watch your treads down there. Musang King tak guna. Pam. Engkau dah lihat pun Musang King.
ada kedai yang tak aku masuk. Mentak aduh, aku nak lawan dia. Urut. Bodoh, tak kesan. Makan kau batu. Wajar. Ambil kau. Macam tu je. Ingat gila bapak susah nak menunggu dan cepatlah bodoh. Dapat benda tu depan mata tadi, kena buat macam aku kedal lah lawan Amda tadi ni. Benda pelik lah. Jaya. Kedai tu senang kan, tembak berapa kali pala mampus. I can get everyone decked out field super duper quick. Come here, pass it over. Hold up, almost done. Oh my sweet baby spunk, we got it. Oh, this will make life so much easier. Now I can itch my bug bites and get them infected without dropping berjaya misi kita. Thank you, for real. I've been meaning to like help people instead of collecting roots like a dirt hoarder and junk, so you mind if I run with you? I can set up my lab in your home camp garden or whatever. Yeah, wait. Immune systems and get you feeling real good. Itu sebab aku tak jadi kau, nak minta tolong. I'll just set up my stuff there now, yeah? Yeah, I'm going now. Gonna settle in. Thanks again, my dude. Terima kasih banyak. Yeah, depan mata misi dulunya. Terima kasih banyak. Okey, ini sajalah video pada jap. Tengok muka dia tu baru habis video. Kau nak nampak cerita buat mesin dia. Dia dah belah ke? Aku tolong sekalanya. I gotta get out. I'm like the Mythbusters with meds over here. People getting scurvy and bronchitis and shit. And I'm curing them with pine needles and poultices I cook up on instinct. I'm a friggin' dynamo. Okay. Sebelum menonton, bye. Assalamualaikum.